Assalamualaikum Ustaz Razizi bin Tarmizi. Saya Tarmizi bin Asmin dari kelas SC 2203E1. Saya dan ahli kumpulan saya ingin membentangkan tajuk pembentangan kami, yaitu unsur hedonisme dalam drama Korea dan kesannya kepada golongan muda di Malaysia. Ahli kumpulan kami terdiri daripada Nur Khalida binti Kalbin, Dennis Angelik, Dennis Sitampek, dan saya sendiri Tarmizi bin Asmin. Sejak kebelakangan ini, penularan budaya hedonisme dalam kalangan anak muda kini bukanlah satu perkara baru. Hal ini karena aliran ini berkembang sejak sekian lama di Eropa Barat, sekitar abad ke-14 hingga ke-15, dan kemudiannya budaya itu merebak ke seluruh dunia. Sama ada sengaja atau tidak, budaya hedonisme ini telah mencemari kehidupan manusia yang jelas bertentangan dengan nilai agama dan norma sosial. Akibatnya, akan lahir seseorang yang menganggap simbol keseronokan dan kemewahan yang berlebihan sebagai keutamaan dalam kehidupan seharian. Apa yang berlaku hari ini menunjukkan kebanyakan anak muda telah terdedah dengan budaya hedonisme melalui proses globalisasi sosial dan budaya. Melalui pelbagai media, golongan muda akan menjadi sasaran utama proses globalisasi negara luar yang telah dirancang rapi. Budaya hedonisme mempunyai sifat berlawanan arah dengan tradisi turun-temurun disebabkan aliran ini memelihara perkara-perkara lencongan yang negatif sebagai ganti kepada nilai-nilai tradisi yang sepatutnya sebahagian daripada norma-norma masyarakat. Oleh itu, dalam kegairahan remaja menikmati gaya hidup bebas dan bersukaria, mereka rela melakukan apa sahaja perkara yang dapat memberikan kelegaan dan kesenangan yang besar dan terbaik meskipun dengan kaedah meniru budaya hidup barat. Golongan individu yang hanya pentingkan keseronokan menjadikan ia sebagai pegangan hidup tanpa mempedulikan perspektif lain yang jauh lebih penting dalam kehidupan mereka. Setiap hari-hari yang mereka lalui, terutamanya dalam kalangan remaja, hanya bermatlamat dengan mengejar kekayaan dunia, penyalahgunaan dada, memuaskan nafsu, dan berhibur sehingga lupa kepada tujuan sebenar mereka diciptakan. Misalnya, pergaulan bebas, hiburan yang berlebihan dan keperluan ke tempat-tempat eksklusif, serta perlunya berpakaian berjenama yang mahal untuk menunjukkan kebesaran dan kepuasan pemiliknya. Kecenderungan untuk hidup membazir dan menikmati hiburan yang melampau dapat menyebabkan kelompok ini terjerumus ke dalam gejala sosial dan akhirnya melibatkan diri dalam kegiatan jenayah. Fenomena negatif ini perlu dianggap serius dan ditangani dengan baik agar perkara ini tidak berterusan. Nilai-nilai negatif yang menguasai golongan remaja akan memberi implikasi negatif yang besar, terutamanya bagi masyarakat dan negara. Seterusnya ialah unsur hedonisme dalam drama Korea. Budaya hedonisme ini mencerminkan keinginan manusia untuk memperoleh barang-barang mewah yang melebihi batas kemampuan ekonominya, seperti berbelanja secara berlebihan. Hedonisme juga berkaitan dengan penerimaan pengaruh budaya luar seperti Barat dan Korea Selatan. Pengikut budaya baru ini akan meniru simbol budaya asing seperti musik, makanan, fashion, produk kecantikan, dan bahasa sehari-hari. Disebabkan kemudahan yang disediakan yaitu e-teknologi, remaja kini dapat menjejaki perkembangan budaya yang didorong oleh orang Barat, tetapi hal ini juga membimbangkan orang Asia. Budaya ini perlahan-lahan mengajar dan merosakkan akhlak. Gelombang Korea atau lebih dikenali sebagai Korean Wave pernah terkenal pada masa dahulu karena ia menyebarkan budaya dari Korea Selatan ke seluruh dunia. Disebabkan gelombang Korea tersebut, remaja kini kerap mengikuti budaya mereka.
Gelombang Korea ini mempunyai beberapa bahagian yang kerap diikuti oleh remaja kini, antaranya ialah drama television sering menarik perhatian karena fenomena drama Korea menjadi tumpuan pelbagai golongan termasuklah ibu bapa mereka sendiri. Selain itu, musik daripada Korea juga adalah salah satu daripada punca golongan remaja kini terjerumus dalam budaya hedonisme. Musik Korea yang dimainkan dalam siaran radio di seluruh negara bukanlah case yang jarang berlaku. Kemunculan pelbagai genre daripada musik Korea semakin melalaikan remaja. Seterusnya ialah fashion. Cara berpakaian dianggap sebagai lambang kemewahan dan menjadi arah aliran dalam kalangan remaja di media sosial. Bahkan, tidak dinafikan juga gaya fashion masa kini lebih cenderung kepada fashion masyarakat Korea, malah ia lebih cenderung untuk mengamalkan cara hidup barat. Mempelajari bahasa Korea juga menunjukkan bahwasanya pengaruh ini benar-benar mempengaruhi kehidupan kita. Drama Korea terkenal dengan plot dan tema menjadi hal menarik ketika ditayangkan dalam bentuk visual. Plot dan tema drama bermula daripada tema budaya, pendidikan, percintaan, kriminalitas, dan sebagainya. Tema film yang disukai oleh masyarakat adalah yang berkaitan dengan rutin harian masyarakat karena cepat difahami oleh penonton dengan mudah. Terdapat beberapa contoh tajuk drama yang mempunyai unsur-unsur hedonisme. Sebagai contoh, film Parasit yang merupakan drama Korea Selatan yang diarahkan oleh Bong Joon-ho. Film ini telah menjadi terkenal karena film ini mengisahkan tentang kehidupan dua keluarga yang berbeda antara miskin dan kaya. Penggambaran film Parasit ini telah menjadi salah satu bentuk film seram komedi hitam yang penuh dengan erti kehidupan yang berbeza dan mempunyai isi ketidaksamaan sosial di era modern. Dalam film ini, keluarga Kim Ki-taek menyembunyikan identiti mereka yang sebenar sebagai bentuk awal hedonisme ditunjukkan, yaitu sebenarnya mereka daripada keluarga yang miskin. Hal ini supaya mereka diterima untuk menjadi pekerja di rumah Pak Dong-ik yang merupakan orang kaya dalam film tersebut. Gaya kehidupan hedonisme bukan sahaja milik keluarga yang kaya, tetapi ramai keluarga yang miskin yang pada hakikatnya juga ingin mempunyai gaya hidup hedonisme. Selain itu, Squid Game juga ialah salah satu drama Korea yang terkenal dan telah dilihat oleh ramai orang. Television drama ini ditulis oleh Hwang Dong-hyuk yang juga merupakan pengarah drama tersebut. Seramai 456 orang yang mempunyai masalah keuangan dalam hidup mereka sanggup mempertaruhkan nyawa mereka dalam permainan budak dan berpeluang memenangi hadiah bernilai 45.6 billion. Secara keseluruhan, drama ini penuh dengan adegan yang sangat agresif. Budaya hedonisme ini bukan sahaja menyebarkan budaya yang bertentangan dengan ajaran agama, malah jika tidak ditangani dengan baik, ia akan masuk ke dalam pikiran dan gaya hidup anak muda. Hiburan dibenarkan, tetapi terdapat sekatan dan cara tersendiri untuk menerapkan hiburan mengikut laluan yang ditetapkan. Akhirnya, budaya hedonisme bukan sahaja membuang masa kita dengan meluangkan masa, malah menjadikan kita antara golongan yang rugi di dunia akhirat. Jika pengaruh ini tidak dirawat dengan cepat, maka semakin ramai golongan remaja di Malaysia yang akan jatuh ke dalam budaya hedonisme ini. Kesan-kesan negatif unsur hedonisme yang terdapat dalam drama Korea kepada golongan muda di Malaysia. Pertama sekali, menyebabkan generasi muda pada masa kini kian lupa akan matlamat hidup yang benar. Dalam hedonisme, terdapat satu aliran yang mendakwa jika wujud sesuatu prinsip moral dalam masyarakat yang menjadi penghalang di dalam mencapai kebahagiaan, maka prinsip tersebut sepatutnya diingkari. Ini bermaksud
kebahagiaan dan keseronokan merupakan matlamat utama dalam budaya hedonisme sehingga dibenarkan melanggar prinsip moral tersebut. Maka sudah terang lagi bersuluh bahwa hedonisme ini akan menghalalkan segala cara demi mencapai keseronokan, kebahagiaan yang boleh mengakibatkan generasi muda melanggar perintah syariat agama maupun prinsip-prinsip moral dalam masyarakat untuk mencapai keseronokan tersebut. Hal ini jelas sekali adalah perbuatan yang tidak baik dan bertentangan di sisi agama yang terpesong dari konsep matlamat hidup yang benar bagi manusia. Kesan negatif yang kedua, meningkatkan gejala sosial dalam kalangan masyarakat. Gejala sosial seperti mengunjungi pesta hiburan, seks bebas, minum arak dan budaya negatif yang lain tidak terlepas dari jalan cerita drama Korea. Seakan-akan ianya telah menjadi suatu plot yang wajib diletakkan dalam drama tersebut. Unsur hedonisme seperti inilah yang menyerang generasi muda pada masa kini. Sangat jelas sekali bahwa hedonisme ini mementingkan kepuasan nafsu semata-mata tanpa wujudnya sebarang panduan atau batasan tertentu, terutamanya ajaran agama. Jika perkara ini tidak dimenteras dengan sewajarnya, sudah pasti peningkatan gejala sosial dalam kalangan masyarakat akan meningkat. Kesan negatif yang seterusnya, memudarkan lagi nilai-nilai keagamaan dalam diri golongan muda. Unsur hedonisme yang terdapat di dalam drama Korea seperti pertuturan yang kasar, gaya pemakaian yang mencolok mata dan cara pergaulan yang bebas. Sudah pasti faktor ini akan mempengaruhi kehidupan manusia, khususnya anak muda, yang kemudiannya mereka mengambil tindakan yang sama. Misalnya, mereka akan meniru perbuatan atau perlakuan yang sama seperti bertutur kata dengan bahasa Korea yang membawa maksud yang tidak baik. Contoh lainnya, mereka meniru cara pemakaian yang menjolok mata, seperti yang mereka lihat di dalam drama Korea tersebut. Perbuatan seperti inilah adalah sangat bercanggah dengan adab-adab mahmudah yang diajarkan dalam agama. Maka ianya akan memudarkan lagi nilai keagamaan dalam diri golongan muda tersebut. Kesan yang terakhir, membawa kepada pembaziran. Jika kita perhatikan banyak sekali drama-drama Korea yang berkonsep kemewahan, baik dari segi pakaian, tempat tinggal dan sebagainya. Kesannya, para penonton khususnya anak muda akan muncul keinginan untuk mendapatkan kemewahan yang melampau, seperti berbelanja secara berlebihan di luar batasan kemampuan ekonomi masing-masing, yang seterusnya berlakulah pembaziran. Tambahan pula, di era globalisasi ini, perkembangan media sosial yang mendorong penggunanya untuk menunjukkan dan memperlihatkan diri mereka, khususnya anak muda yang memiliki kecenderungan untuk menunjukkan apa yang mereka miliki untuk mendapat perhatian. Kebiasaannya mereka akan memuat naik gambar seperti gambar kehidupan mewah, pakaian yang mahal, kereta mewah dan sebagainya. Jelas sekali ini semua adalah angkara hedonisme tersebut yang membawa kepada pembaziran. Punca-punca hedonisme. Pertama sekali adalah punca dari diri sendiri. Melalui satu kajian yang telah dijalankan oleh Yayasan Dakwah Islamiyah Malaysia pada tahun 2010, mereka mendapati bahawa kegagalan seseorang individu dalam bidang akademik mempunyai hubungan yang signifikan dengan gaya hidup mereka. Apabila mereka tidak berminat dalam bidang akademik dan mempunyai sikap malas untuk belajar, hal ini akan mendorong mereka untuk memilih gaya hidup hedonisme seperti konten sekolah dan melepak di cybercafe. Tujuan utama mereka sepatutnya ke sekolah untuk menimba ilmu, tapi sebaliknya mereka mengejar keseronokan tersebut demi kepuasan diri sendiri. Tambahan pula, bila mereka telah berkawan dengan rakan-rakan yang tidak bersekolah, akan menyebabkan mereka salah pergaulan dan mudah terpengaruh serta mudah terjerumus kepada gaya hidup yang tidak sihat, bahkan lebih ekstrim seperti gangsterisme, merempit, menghidap dada, mencuri dan pelbagai laku yang tidak berguna. Punca yang kedua, kurangnya pengawalan atau pengawasan ibu bapa. Kebanyakan ibu bapa hari ini lebih mengejar kemewahan dan kepentingan materialistik sehingga mereka sibuk dan leka bekerja mencari duit yang menyebabkan tanpa disedari mereka telah mengabaikan tanggung jawab utama mereka terhadap anak-anak. Ini menyebabkan anak-anak berasa diabaikan
dan serta merasa tidak disayangi lagi oleh ibu bapa mereka. Dan perkara sebegini boleh menimbulkan tekanan emosi kepada anak-anak serta akan memberi kesan kepada cara pemikiran dan gaya hidup mereka. Dari sinilah mereka mulai bertindak dengan mencari keseronokan seperti di tempat-tempat hiburan di luar sana yang seterusnya akan mempengaruhi cara hidup mereka. Kurangnya pengawalan dan pengawasan ibu bapa inilah yang menyebabkan mereka merasa bebas melakukan apa saja sehingga menjerumus mereka dalam perbuatan hedonisme. Punca yang ketiga, pegangan agama yang tidak kukuh. Semua agama di dunia ini mengajar penganutnya untuk melakukan perkara yang baik dan tidak melanggar aturannya. Namun apabila kurangnya pengetahuan ilmu agama dalam diri, khususnya golongan anak muda, mereka akan mudah terpengaruh dan terjerumus dengan budaya luar yang kebanyakannya telah menyimpang daripada landasan ajaran Islam yang sebenarnya. Kes-kes yang menyabitkan kesalahan zina seperti pembuangan bayi itu seringkali ditayangkan di dalam berita maupun surat kabar, seakan-akan masalah ini tidak ada titik noktahnya. Inilah salah satu kesannya apabila seseorang individu itu tidak mempunyai pegangan agama yang kukuh, yang menyebabkan anak-anak tidak mengetahui batas-batas pergaulan yang sewajarnya, dan seterusnya mereka mudah terjerumus dalam kancah budaya hedonisme ini. Punca yang seterusnya, pengaruh media massa. Kesan globalisasi dunia tanpa sempadan kini menjadi salah satu punca prima kepada masuknya budaya hedonisme ini ke dalam negara kita dengan begitu mudah dan pantas. Media massa seperti televisyen dan internet pada masa kini mempunyai pengaruh yang sangat meluas, terutamanya terhadap golongan remaja. Hal ini karena begitu banyaknya gambar-gambar dan film-film yang kurang senonoh, yang tidak bermoral serta tidak beretika, seperti pergaulan bebas antara lelaki dan perempuan, gangsterisme, cara pemakaian seksi yang tidak bersesuaian dengan budaya kita. Hal ini menyebabkan pengguna-pengguna, terutamanya golongan anak muda, mudah terpengaruh dengan tingkah laku dan cara pemikiran yang tidak sehat seperti itu. Jika perkara ini berterusan dan tidak ada pengawasan dari pihak-pihak yang tertentu, sudah pasti akan memberi impak yang buruk kepada masyarakat dan negara. Punca yang kelima, punca terakhir, yaitu rakan sebaya. Penglibatan rakan sebaya yang tidak baik merupakan salah satu faktor utama remaja muda terpengaruh dengan tindakan-tindakan hedonisme. Sebab itulah pentingnya untuk memilih rakan dalam kehidupan, karena interaksi kita di dunia ini bukanlah hanya bersama keluarga sendiri saja, tapi juga dengan seluruh manusia. Jika di rumah, seseorang itu akan bergaul dengan keluarganya, tapi apabila seorang itu berada di luar rumah, ia akan bergaul dengan rakan sebayanya. Maka apabila salah dalam pemilihan rakan sebaya, ianya boleh merosakkan kehidupan seseorang itu. Lebih-lebih lagi apabila tiada lagi pengawasan dan pengawalan, mereka bebas bergaul dengan sesiapa sahaja serta bebas berkeliaran di mana-mana sahaja yang akan membuka pintu kepada pengaruh-pengaruh negatif seperti melepak, merokok, mencuri dan tingkah laku salah yang lainnya. Bahkan ianya akan menjadi lebih teruk lagi apabila mereka pula yang akan mempengaruhi rakan-rakan mereka yang lain. Golongan remaja merupakan aset agama, bangsa dan negara yang perlu dipelihara demi memastikan kesinambungan bangsa dan negara yang berdaulat. Pengaruh filem seperti drama Korea akan menjadi punca masalah sosial jika tidak dipantau. Hal ini kerana mereka mementingkan kepuasan nafsu semata-mata. Terdapat beberapa cara untuk menangani isu ini, iaitu kita haruslah menanamkan nilai-nilai murni dalam diri mereka agar mereka tidak mudah terjerumus dalam hal yang tidak mendatangkan kebaikan kepada diri mereka. Penanaman dan pengukuhan nilai-nilai Islam di dalam diri umat Islam amatlah penting di dalam dunia yang moden ini. Ibu bapa haruslah mencorak titik-titik yang baik kepada anak-anak supaya menjadi pewaris agama yang berjaya. Hal ini disebabkan merekalah pewaris agama yang suci dan perlu bagi mereka memahami dan mencintai Islam sejak mereka kecil lagi. Orang yang selalu taat pada Tuhan selalunya terlihat optimis.
kerana mereka menganggap Tuhan memberikan jalan yang baik bagi manusia yang selalu berusaha melakukan kebaikan. Seterusnya, gerakan dakwah perlulah dipertingkatkan lagi dalam kalangan masyarakat, terutamanya golongan remaja. Mereka perlu mengubah cara mereka menyampaikan dakwah dengan cara yang lebih kreatif dan mudah diterima oleh golongan muda. Ramai ibu bapa sekarang tidak memperdulikan anak-anak mereka kerana mereka terlalu sibuk dengan kerjaya mereka. Sebagai ibu bapa, kita haruslah menjadi contoh yang terbaik kepada anak-anak kerana dengan cara ini, mereka akan merasakan diri mereka lebih disayangi tanpa harus melakukan perkara yang tidak baik untuk mendapatkan perhatian ibu bapa mereka. Selain itu, kerajaan juga perlu memainkan peranan dalam menangani isu ini. Pada tahun 2012, berkuat kuasanya Lembaga Penapis Filem LPF tidak lagi menapis filem-filem di Malaysia. Hal ini pastinya akan mendatangkan impak yang negatif kepada masyarakat. Kesimpulannya, semua pihak seharusnya tidak memandang remeh isu ini. Semua pihak haruslah bekerjasama dalam membanteras budaya hedonisme ini, terutamanya ibu bapa, agar budaya ini tidak berleluasa di masa hadapan. Kita akan dapat membentuk nilai masyarakat Malaysia dengan mudah. Selain itu, kerajaan boleh menyekat dan memantau aplikasi di laman sesawang. Untuk menjadi seorang umat Islam yang taat kepada Allah, kita hendaklah menghindari daripada mengamalkan budaya hedonisme ini yang mementingkan keseronokan duniawi semata-mata.